Baik, terima kasih Alvin. Satu aktiviti yang sihat yang pasti menarik perhatian ramai orang lelaki. Apatah lagi kalau anda dikelilingi oleh lelaki-lelaki yang gagah perkasa. gagah perkasa dah keluar. Tapi nanti dulu. Saya hari ni nak belajar pantun. Bukan pantun, Syam. Hari ni nak belajar bahasa Sarawak. Kelakar Sarawak. Okey, dengar. Jangan kacau lah. Biasa cakap ni. Nak dengar betul-betul ni? Okay. Penggelitik dekat. Tuan-tuan dengar. Takut ni semua tiga mata tengah tengok ni. Tiga set. Enam. Okey. Kami bersama tiga orang bujang sigat yang kacak. Kalau Andi dengan Bob tepuk okey lah. Penat tau nak cakap tu. Takut daripada lima kita pernah nak beri berapa tu? Lima. Beri berapa? Bob beri berapa? Empat. Bob. Skala 1 sampai 10 saya beri 5 lah. 5. Teruk tu. Boleh lah 5 lah. 5 lah. Setengah lah. Ya, dah kacak. Dah kacak. Cuma. Kasar gila. Cuba lembut. Lembut sikit. Okey, nanti saya lembutkan Tapi buat masa ni. Kita kena kenalkan dua artis selebriti kita hari ini. Siapa tak kenal? Bob dan juga Andeng. Apa khabar? Lama si jumpa tak orang. Lama. Dia dah. Jadi kami dua pun sebenarnya memang dah lama juga si bertemu. Bertemu kembali. Dan hari tu kita bertuah sebab kita dijumpa dalam suasana dalam bahasa Sarawak. InsyaAllah kita akan sambut hari Malaysia 16 September. Dan untuk perkataan Tasnim. Ya, saya. Dia baru rasa saya dalam show ni. Tadi rasa tak ada dalam show. Saya Tasnim, saya Melayu. Mak saya Melayu, ayah saya daripada suku kaum Kedayan. Anding pun Anding macam mana? Saya ayah saya Melanau, mak saya berbangsa Bidayu. Melanau Bidayu. Dan Bob? Okey. Bapa saya Kedayan. Mak saya Melayu Brunei. Okay. Dan atuk sebelah abah saya pula Iban. Jadinya kalau kita satukan satu Malaysia. Banyak jawapan. Okey, tapi ada perbezaan dia macam. Jangan serius sangat. Teruja. Jadi ada perbezaan ya, meskipun kita panggil mereka sebagai okey, dia orang ni daripada Sarawak tapi ada suku kaum ethnic. Dan perbezaan dialek tu sendiri betul. Ya, betul. Okey, macam Anding, cuba Anding berbicara dalam dialek Anding. Atau saya nak bandingkan dengan Bob. Saya bangga menjadi anak Malaysia. Macam sama. Cuba bagi idea lebih power sikit. Apa yang lain tu? Tasnim cantik sangat. Kalau dalam bahasa Sarawak senang jelah kan. Tasnim tu nang kacak. Laki perempuan kita panggil kacak. Semua laki perempuan semua sama. Nang kacak. Tapi kalau Anding apa perbezaan dialek tu? Saya ni bukan masalah lah. Saya rasa cabaran saya ni sebab bila bapa saya Melanau, mak saya Bidayu, dia orang kahwin campur. Okay. Jadi kita orang punya bahasa komunikasi kat rumah sama ada bahasa Inggeris ataupun bahasa dialek Melayu Sarawak. Saya ni bahasa Melanau tu saya memang limited lah. Saya tahu sikit-sikit. Jadi kongsikan apa yang tahu tu? Kalau orang tanya saya balik kampung, balik kampung yang saya kat Rajang, dia tanyalah tahu kakak Melanau lah satu adik lah. Saya akan jawab macam tahu jumek. Tahu sikit. Suami aja perkataan tu, tahu jumek. Tahu jumek. Tapi kalau macam bahasa Bob pula, kalau contohnya Kedayan kan, Kedayan ataupun bahasa Melayu Brunei sebenarnya lebih kurang sama je penggunaan, cuma dari segi slang ada perkataan yang bila ada R tu, kalau Kedayan dia tak ada R. Di situ. Jadi contohnya Tasnim tadi nampak cantik. Tasnim nang kacak kalau bahasa orang Sarawak. Kalau bahasa saya macam Tasnim ni memang bisai. Misai? Bisai. Misai ada dah potong. Bukan misai. Cantik, lawa. Sukanya saya gunakan contoh tu. Cakap berulang lagi. Kalau macam istilah macam contoh kami bertiga akan balik kampung pada hari kami bertiga akan balik ke Sarawak untuk hari raya haji ini pun ada perbezaan juga. Okey, Hisham cakap. Kalau macam saya I'm going back to Sarawak. Itu bahasa tempatan kita orang. Itu standard lah.
Kita saya punya kursi nak dengar perbezaan dia ni. English kan? Tak ada. Okay. Tapi kadang-kadang betul tak kadang-kadang bahasa Iban kalau di Sarawak kadang-kadang kita ada masukkan elemen bahasa Inggeris. Memang ada. Memang ada. Saya balik pada sekolah, aku kat pulang dari school. Kan? Dia tak sebut aku kat pulang daripada sekolah. Dia macam ada elemen-elemen ataupun pengaruh. Pengaruh bahasa dalam dialek Inggeris tu. Dialek Melayu Sarawak pun ada juga. Sama macam frying pan. Ada sebut frying pan. Frying pan. Lente. Tapi satu perkataan yang saya betul-betul rasa semua tahu adalah belon. Pulang ke Sarawak naik belon. Dulu saya dengar saya gelak. Apa belon? Rupanya kapal terbang. Kan? Sekarang ni ramai pakai helm. Berani gelap kami. Kami tak tahu. Okey, tapi apa pun saya nak beri peluang kepada anda untuk menghubungi kami. Mungkin nak kongsikan, nak ajar kami at Tazim sendiri perkataan-perkataan Sarawak ataupun ayat-ayatnya. Telefon kami 0322828578 ataupun 8579. Kata orang kadang-kadang bila kita berada di Semenanjung, kita lidah kita dah terbiasa bahasa Sarawak tapi kekuatan kita masih lagi. Ya, sebenarnya ramai juga orang kata macam ni, dah jadi orang Semenanjung ni macam sebenarnya tak. Sebenarnya kalau ada orang kat luar sana kadang-kadang macam Bob sendirilah ini pengalaman yang Bob sendiri ke Anding ke mungkin Anding sendiri pun ada pengalaman benda ni. Kalau orang Sarawak jumpa kadang-kadang ataupun orang kampung ke jumpa kenapa diorang ni berbahasa Semenanjung, bahasa KL dengan saya ni? Kenapa? Sedangkan kata orang tu kami masih lagi influence untuk dalam berbahasa. Sebab saya lahir dekat sana, dibesarkan di sana. Jadi mungkin bahasa ibunda tu memang tak boleh dilupakan. Memang tak boleh lah. Tak boleh di apa kata orang tu memang sentiasa ada pada diri kita. Jadi tak boleh lah. Ada kawan-kawan yang apa? Yang nak belajar bahasa Sarawak dan lulus? Ada di antaranya yang saya sendiri pun macam tak percaya yang dia boleh fluent dalam bahasa. Master lah, doktor dah. PhD. PhD dah, so memang tahap tu lah. Tapi spring lah kan. Bila saya dengar dia cakap, dia rasa macam, boleh macam cakap dengan Sarawak juga. Kita rasa bangga sih. Sebab agak sukar sebenarnya nak menguasai. Okey, ada pemanggil. Kita ada pemanggil di talian. Hello, selamat pagi. Hello, selamat pagi. Ya, siapa di sana? Saya Abdul Rahman daripada Shah Alam. Cik Abdul Rahman dari Shah Alam. Ya. Tapi asal orang Sarawak ke? Tak, saya orang Selangor lah. Selangor lah. Okey, nak belajar lah ni. Nak tanya pada tetamu kita kan? Saya nak tanya dua bahasa dialek Sarawak. Okey, silakan. Satu Melanau. Melanau. Satu lagi bahasa Melayu Sepau. Lama. Saya biasa dengan kawan-kawan dekat mereka ni. Saya nak tanya, nak minta dia orang buat dua perkataan daripada dua bahasa dialek ni. Dua perkataan daripada dua dialek ni. Dua dialek. Okey, Bob. Saya ayat dia senang ya. Okey. Saya nak makan ikan terubuk dengan berulamkan ulam nanas macam tu. Abang bully doang ya, bang. Jom ni. Kalau bahasa Melanau, tanya Anding. Saya memang tak tahu. Bahasa Melanau saya memang tak tahu. Okey, bang. Sekejap. Saya nak makan ikan terubuk dengan... Sambal. Sambal nanas. Okey. Amboi, bang. Okey, bahasa Melayu sepau. Sebau. Ayo. Sebau ke sepau? Sebau. Sebau. Sebau lah. Sebau, okey. Okey. Okay, Bob. Bob. Maknanya dalam bahasa. Okey, itu kena tanya Isyam. Saya memang tak tahu dalam bahasa Melayu Sebau ataupun Tasnim dulu. Okey. Sebau dia agak dalam sedikit. Agak dalam sedikit. Kadang-kadang kita pun masih lagi kurang memahami. Tapi itulah sukar juga dalam perbualan tu. Sebenarnya untuk cubalah boleh. Untuk pengetahuan Cik Abdul Rahman tadi kan. Sebenarnya bahasa di Sarawak ni sangat banyak sebenarnya. Dalam bahasa saya lain, bahasa Adik lain, bahasa Hisham pun lain. Jadi kadang-kadang kami tak tahu bahasa dia. Dialek Melanau tu sendiri banyak. Banyak Melanau sahaja ada beberapa. Melanau Bintulu dengan Melanau Mukah. Lain berbeza cara percakapan. Sama juga dengan bahasa Bidayuh. So bahasa Bidayuh ada mungkin ada 4-5 bahasa. Nampak tu taktik mereka untuk mengelakkan. Okey, cubalah. Sebelum Tasnim cakap ni. Kami mau makan ikan terubuk dengan sambal dan nas. Okey, itu bahasa Melayu standard. Okey, Sebau silakan pakarnya. Okey, Bob. Bob dah berdebar. Kalau Sebau saya memang tak tahu. Saya terus terang cakap saya memang tak tahu. Tapi kalau dalam bahasa Melayu Brunei. Okey.
kedai aku kan makan ikan terubuk sama sambal nanas. Ataupun kalau dalam bahasa kedaiannya, aku kan makan ikan tobok dengan sambal nanas. Dangan. Hmm. Okey, Andi. Iban? Ah, saya. Iban, sendirilah. Iban tak ni. Oh, you tak. Not really lah. Not really. Baik. Okay. English. Okey, Andi. Saya kalau bahasa Melanau, yang saya cuma saya faham is makan. Okay. Dalam bahasa Melanau, kita panggil keman. Keman. Makan nasi, keman nasi. Oh. Nah, so itu jelah saya tahu dia satu ayat kan. Kalau bahasa Lun Bawang makan kuman. Satu lagi bahasa Melanau yang suku kaumnya yang lain adalah penyak. Penyak tu apa? Muka ataupun bintulu penyak. Ya, yang tadi rejang. Rejang. Wah, menarik sebenarnya. Cabang-cabangnya, dialek-dialeknya banyak sebenarnya. Tapi Cik Abdurrahman, saya harap mereka telah dapat membantu Cik Abdurrahman tadi. Tak maaf kalau tak dapat. Okey. Satu perkataan yang kalau memang kat Semenanjung, kat mana-mana pun, kalau sebut kita tahu tu orang Sarawak. Contoh saya bagi, kalau Terengganu, memel. So kita tahu, okey, itu Terengganu. Tapi kalau Sarawak apa? Satu perkataan. Mesti ada satu, confirm. Macam kenapa Kelantan, semua tengok saya? Bob. Macam Kelantan, contoh, comel. Okey. Kalau Sarawak apa? Kebanyakannya, okey. Andi? Saya rasa Sarawak dia lebih kepada expression. Yobi. Ataupun paling kata orang tu satu bahasa yang ni, Nang Antap. Nang antap maksudnya power, nang hebat lah, betul hebat. Oh, nang hebat, memang hebat. Okey, kalau dalam perbualan biasa itu memang akan kita dengar. Nang dia macam ni Tazneem. Kalau macam tadi kan saya baru jumpa Tazneem, jumpa Anding dengan Bob, bila saya nampak mereka berdua, ya Rabbi, lama si jumpa Ya Rabbi. Itu memang bahasa yang akan digunakan. Pasal ya kita tanyalah how are you. Lepas tu lagi satu, si. Oh. Si tidak. Si. Yes. Oh. Si. Tapi kalau bahasa saya, dia tidak gunakan si. Dia gunakan indak. Indak. Dia ada satu lagi kita kena terang kepada mereka ni mengenai aku, kami. Itu selalu saya pening. Kasar, kami kita ini pening. Kami tu kita. Kami saya. Saya. Okay, tapi dalam suasana yang lebih orang kata lebih nak menghormati orang tu, mungkin antara orang yang lebih tua daripada kita kan. So kami kita dipergunakan. Kadang-kadang kalau lebih kasar sedikit, ada yang cakap kau. Tapi kau tu dia bukan setakat KAU saja. Dia punya you tu kena tebal dalam kau. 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 Kalau marah kau ya. Kalau macam ye kau. Lembut je. Kau. Wah. Anak-anak tu balik ke Sarawak. Okey. Sebenarnya banyak kita belajar. Kalau bahasa Tasnim pula, cik. Tiba-tiba, okey. Nanti minggu depan lah. Kita ada slot lain. Alright. Baik. Okey, terima kasih, Bob. Terima kasih, Andi. Sebelum anda beredar, ucapan Hari Malaysia. Okey, ucapan Hari Malaysia. Dalam Sarawak sikit lah. Dalek. Kepada warga Sarawak, kepada orang Sarawak, kami ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Malaysia yang selamat lagi minggu depan. Yeah. Hari Malaysia. Selamat menyambut Hari Malaysia kepada seluruh warga Malaysia, terutama sekali orang Sarawak. Anding. Juga kepada seluruh rakyat Malaysia, selamat menyambut Hari Malaysia. Dan untuk melihat bagaimanakah macam ni cara kehidupan kesatuan dalam satu Malaysia ya. Jangan lupa saksikan Mat The Musical setiap hari 3 petang dan 8:30 malam di panggung Bandaraya. Sebab walaupun kamu berbeza warna kulit dan juga agama, semuanya dalam satu pentas. Yeah. Itu dia menarik hari ini. Terima kasih, Bo. Terima kasih. Sending. Terima kasih. Terima kasih. Okey. Jadi kita dah pun berada di penghujung. Terima kasih banyak-banyak kepada semua. Jaga diri, jaga kesihatan dan juga lalui hari ini insyaAllah dengan keberkatan dan tahu ke mana anda nak pergi. Dan kita akan labuhkan tirai Nadi Sri pagi hari ini dengan persembahan menarik. Hai. Kalau tadi kita dah saksikan Gambar Jomat. Sekarang ini kita nak saksikan persembahan kumpulan Javelup dari negara Jepun. Dan jumpa lagi. Salam sati sejiwa. Salam.